Assalamualaikum. Selamat berhujung minggu. Excited sangat saya hari ini. Kita nak buat tiga resepi. Dua daripada resepi mak-mak kita. Dan satu dessert. Dessert. Dengan tamu khas lah. Betul. Okay. Saya akan mengongsi resepi tulang. Yang resepi ni daripada Mami lah. Jadi saya dah dapatkan resepi dia dan saya akan cuba masak hari ini. Malah saya dah mula rebus dah 3 jam. 3 jam. Itu dia. Kita hari ini macam banyak sangat nak kena prepare sebelum rancangan ni. Dan awak? Saya akan masak ni. Mak saya dah ajar saya lemak pucuk ubi dengan kacang hijau. Okey, jadi saya dah belajar, dah rehearse dengan mak selalu saya. Selalu tak ada kacang hijau. Kalau resepi orang selalu Melayu, letak, orang taruh keledek atau just plain. Plain. Tapi kali ini kita letak ini lah. Ini style orang Boyan. Orang Lamong ni lah. Saya tak tahu orang Boyan ke orang Jawa. Saya tak pasti. Tapi kita juga ada dessert. Baklava cheesecake daripada Syahid Isnin. Beliau Chef adalah pengasas Pretty Awkward Pastry. Okay, jadi jangan ke mana-mana bersama Kelentang Kletung. Ini dia tetamu kita minggu ini, Syahid Isnin. Selamat datang. Hai, Syahid. I'm very nervous now. Saya excited pula. Pasal apa? Benda ni saya tak pernah nampak. Ya ke? Baklava memang kita pernah nampak. Pernah dengar? Pernah Mr. nampak? Tapi dia campur cheesecake. Ada fusion je tu. Oh, you buat fusion? Dia macam, actually I did this 2 years back. Oh, is it yeah, then, then so that I want to bring it back. Senang ke? Dengar macam senang tu macam. Okay, dia kalau cakap senang, tak sama macam kita cakap senang. Okay, kita just ikut arahan. Okay, so kita nak bantu you ni. Jadi, apa bahan-bahan dia dan macam mana you nak buat? Okay, so kita boleh begin dengan dia punya sugar syrup. So, we will actually need the gula. So, maybe like. So, saya bikin yang ni? Ya, saya. Okay, you will do this. You kasi I instruction. Okay, so you just letak dia punya gula dia. Anggap kita zero knowledge. Kita, you're pembantulah. Dan letak air. Okay. Okay, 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 and then you put the honey sekali. Semua sekali ya? Ya, semua sekali. Semua dah, ini dah measure. Dah measure ya? Okay. Gula. Yang ni apa? The honey. Madu. Honey. Madu. Berapa? Okay. Ini macam tak ada tinggi sangat kan? Senduk dia. Oh, yeah. Ya, tak ada spatula pun. Ada. Apa dah? So, kita gaul sampai dia, macam mana nak tahu dia okey? So, just gaul sampai dia dah macam sebati lah, macam dia everything is all dissolved already. Baru kita letak dia punya rose water. Oh, that's rose water. Yeah, rose water. So, apa fungsi rose water ni? Okay, usually dia punya ingredients are very interesting because if let's say dia kadang-kadang pakai rose water, kadang-kadang dia pakai orange blossom. Apa boleh? Orange blossom dia punya bau dia a bit more macam berbunga. Oh. Yeah, so it depends on which area of the key. Sometimes even the grid also will use this. Ya, jadi for kita baklava ni kita pakai pistachios lah. Alamak, my favorite nuts. Ya, yes, mahal. Kalau tak, ya boleh habiskan satu lagi. Mahal. Sangat. Okay, so macam mana nak murahkan tu? Apa pengganti dia, tak ada replacement? Actually ada. Kau jual kat kedai sujim ini, murah tak? Okay, so pistachios normally for the Turkish side or if not, Palestine, Syria, they will use pistachios lah. Tapi kalau macam the Greek kan, diorang akan letak badam atau walnut together. Okay. And then, so there are banyak more nuts lah. So, so you can actually see the difference macam between macam pistachio means ini Turkish, Arab punya side lah. Actually memang kalau I nampak pistachio, I associate that dessert put dengan Turkey. So once dia punya gula dia dah macam dissolve everything. Dia dah dissolve, warna dia dah pun macam berubah. Tapi saya tak tahu bila. Then you can put the rose water. Okay. Chef, I want to ask, can we replace with brown sugar? Is it the same? You actually can lah, tapi then it will be darker lah. Oh, colour. Yeah, colour dia darker. Taste-wise, like not much of a difference. Okay, just a colour. Yeah, just a colour. Okay, so once done ready, you can off the heat. Ni dah done eh? Yeah. Aku tak tahu tau, aku mesti bilang aku tau. Jangan lama-lama. Pasal dia kalau dah dissolve dah.
Dah okey, dah cukup lah. Okay. So, dia dah mendidih pun ni. Alamak, takut lah. So now, we already have that. So, we'll do your cream cheese first lah. Alamak. Okay, so this one will be your job. Cream cheese I like. Okay, so masukkan dia cream cheese dalam dia punya bitter dia. So, masukkan ni. Sebenarnya, pertama kali menggunakan benda awal ni. Itu dah berapa lama kat dalam gerobok? Kau yang belikan aku eh? Aku tak ingat lah. Saya dah belikan dah lama. Tapi sekarang ni. Tapi aku rasa belum dia kunci tau. Apa? Zidu. Apa yang perlu kunci? You know right? Ini yang gadget. Aku tak tahu. Ini dia masih. Okay, ni baru ketat. Okay, ampun cepat. Tahu ke tidak ni? Mana aku tahu gadget. Aku tahu masak sampai campak aje. Okay, ini semua? Ya, yeah, just masukkan semua. Okay, masak semua. Oh, buka ni, buka ni. Dongakkan dia. Thank you. Pasal saya beli, saya tahu. Okay. Okay, so you beat this one dulu. Okay. And jadi dia boleh macam it will have more air. Beat pakai ni ke apa? Macam mana? Pakai yang ini pun boleh lah. Boleh? Ya, ini. Bukan aku saja yang tak tahu nampaknya. Ini gadget, masalah gadget. Sebab isteri saya dia tak berapa minat buat kek dulu. Jadi I minat warna merah tapi aku tak minat ni gadget. Mana ni? Rasa tak masuk tau ni. Kau nampak dia punya ni tak? Kayaknya mixer lain sikit. Dia tak faham. Okay. Okay, so we beat this first, eh? Yes. Sampai. Okay, just beat. Beat. Just beat, okay? Okay, just beat. Okay. Just beat a bit ni. Then letak gula kat dalam. Then kita letak gula. Semua, eh? Yeah, semua. Okay. Then maybe you can help me pecah telur. Boleh. Okay, so you just beat that. Itu vanilla. Ya, ni vanilla. Jadi dia macam ada bau aroma sikit lah. Tidak, aku dah macam baik tu. Macam cheesy. Mak, dah pecah. Alamak. Apa jadi, bang, kat situ? Sorry. Aku jangan pakai ini. Kita ada telur lagi tak? Ya Allah. Tak apa. Nanti aku kemas. Apa dah? Ada. Wow. Okay. Stop next time kita buat abang dinner story jadi, bang. Simple je aku punya. Simple je. Salah sendiri. Yeah. Salah sendiri. Okay. So sekarang I actually tengah buat dia punya slurry. Slurry dia. Okay. So after dah beat it, saya macam dia punya sugar dia dah dissolve, right? Then we letakkan dia satu-satu. Satu persatu, eh? Yes. Kita pun boleh dah ajar, eh? Satu persatu. Okay, sekarang dengan slurry, I already put ni. Tonkanji. Tonkanji. Yeah. Kau telah kan? So, you can put the second egg. Yep. Dia ada apa-apa kesan tak dengan speed? Does it affect anything? Actually, tak. Actually, if let's say you beat telepon lama, nanti dia macam overweak. Overweak? Dia macam banyak angin dalam. Dia banyak sangat angin. Okay, hari saya belajar juga pasal angin. Yelah, kalau orang banyak angin pun faham apa jadi. Yang kepala angin sini. InsyaAllah ni dah okey. Okay, so far ni macam okey pasal ada orang buat dia macam mana. So, bagus juga benda ni. First time pakai. Alhamdulillah. Okay. Simple. So, now after you're done with this, kan, kita letak, you put in lah dia punya whole entire thing. You boleh naikkan patient. Kalau kita masukkan ni sikit-sikit ke semua? You can put like half. Okay. So, now tunggu. Kita buat. So Jimmy buat ni pula. Kita tengok ni dah lapar kan? So, we need another bowl for you. Okay, half. Okay. So, you add this. Then you add dengan kayu manis. Okay. Oh, kayu garam. Manis. Kayu garam. Nah, garam. Lepas tu, you gaul. Pizza sauce kan, dia nak try. Dia, it's full. So, nak kena, you have to use a food processor. So, you did this. Yes, but before you do that, you need to toast the pizza sauce lah dulu. Oh, dry in the oven for 180 around 10 minutes. Bukan raw, eh? Step dia bukan ni. Ya, dia macam a lot. Banyak step lah. Nanti kita taruh kat resipi card tu. Kita letakkan resipi card dia punya step by step. Kalau orang macam I kan, tak baca betul-betul, mesti confirm dah raw. Tak sabar, mana nak buat. Saya buat resipi paling tak boleh baca. Kita nak kena tengok video dulu. Baru boleh, senang kan? Dah okey kan? Okay, so you mix it dekat. So we will put one dah sikit je. So after you dah letakkan, we will masukkan kat dalam ni lah. Then mixture of pistachios tadi. 100. Okay. Bila lain kita simpan tu after the whole baking. Then bawah kita letak lagi pat atas dia. Okay, so this. Okay. So ada tiga step juga. Ada 3 different process at the same time. Yeah. So kita mix this. Okay.
so we just leave it first. Wow. Okay, usually, dah sedap. Yeah, usually dia nampak best. Okay, so usually dia punya apa ni? Gula dia nak kena thicken a bit more. Oh, yeah. Okay. So if not, so nanti dia, yeah, and other than that, dia punya kacang dia nak need to be more oh, macam crushed up. Crushed up. Okay. Oh, ni belum cukup ya. Eh? Chili pasal dia punya kacang dia tak crush up betul dia sih. Jadi salah kacang. Yeah, yeah, but it's okay, it's fine. Okay, and so now ini dah okay. Ini dah okay. Okay. So now the next step yang ini yang paling ini dari tadi saya tengok. Dia bungkus benda ni dengan dia tutup dengan kain yang lembap. Apa sebenarnya dalam ni? Okay, pasal kalau let's say you tak ini kan, tak pakai dia punya kain yang lembap, right? Dia punya pastry dia akan dry up. Dry up lah. Oh. Macam yang dumpling last week memang tak. Oh, betul-betul. Dia kering kan? Mention to us. Dan kalau once dah dry, nanti dia macam kertas. Dah tak boleh pakai. Lepas tu nak shake susah. Ya. Okay. Saya faham. Saya faham dah. Okay, sekarang kita tengok pastry ni. Okay, so yang ini all can, we can like leave it aside first. Leave it aside, okay. So now we have to do this part. I will show you lah how to do. Yeah, ini saya rasa awak buat lagi bagus. Kita tak nak merosakkan benda ni. So right now you have these pens right? And you guys actually are selling. Selling dekat kedaisujimi.com dan fitfit.sg. Yeah, so this is really good for the cheesecake. Because senang buka kan, jadi you will not tak balik lah. So good. For this, we need a melted butter. Okay. So one thing about the melted butter, right? Very important lah. Some people they actually ikut, ada tak. So for me, I find it very important. Is once you dah melt kan, you biarkan. Jadi dia punya sejuk sikit lah. Okay. Jangan sama. Because if it's too cold kan, nanti dia keras. Keras balik. Okay. So we want dia punya milk solid tu jatuh. Kita we want the clarified butter on top. So if let's say tengah bahkan kalau ada yang solid apa ni the milk solid right, nanti dia cah hangus boleh nampak hitam. Dah tak lawa. Dah tak cantik. Okey, kalau lawa tu penting ni dalam cake. Pastry yang mesti tak cantik tau. Kalau tak cantik tau ni tak sedap. Padahal kita order tengok sedap makan aja Orang yang bikin tu nak cantik kan. Biasa tak masuk bidang pastry je. Dah I tahu ilmu dia banyak. Aku rasa dah ramai orang tahu dah. Different ball game Different ball game betul-betul. So you just like lay it first dengan butter sikit jadi dia tak melekat. Okay, now you will take one sheet. Yeah, one sheet at a time. Mana kita boleh dapat besar gini pastry? Okay, usually you can get it from Punhuat lah. Oh, ada? They have it. Ini apa sebenarnya? Okay, this is actually dia punya pastry. Pastry yang dia buat daripada apa? Okay, dia tepung. Oh, tepung ah. Bukan cuma ini pastry. Tak saya tak. Tak tahu material dia. Saya tak pernah nampak benda ni. Manalah saya pernah nampak benda ni. Memang dah siap lah kita tak payah buat apa-apa. Pasal ni kita nak buat sendiri. Susah. Ini factory buat. Tak, pasal dia jauh macam handkerchief. Kasar, jadi, aku ingat kau tak faham ni sebenarnya. Tak, aku faham dia boleh makan. Ni boleh makan kan? Boleh, tapi kau makan sekarang? Dia cuba. Ni ada berapa sheet chef ambil tadi? Okay, so usually you put one at a time lah. Tapi kadang-kadang dia punya sheet dia will stand to stick. So kalau dia stick, tak apalah. Kita close one eye, we just do it. Okay, so you just put one. It looks nice macam ni Okay, when you take the butter right, just remember that do not go all the way to the bottom. Jangan because of the ambil kat bawah. Itu pun dah mendang. Atas-atas sajalah. So, ini pun you just like spread lah. Okay, try not to use butter dia banyak sangat. Okay. Takut nanti dia macam ini apa ni. It will leak bila tengah ni bakar. Dah berapa lama you bake? For 6 years. 6 tahun ni. Dia dulu macam I see people buat lah. Dia macam alali keluar dari oven, miracle jadi cake. So macam I very motivated tengok. Very curious macam how they do this and all that. Right? So cake like, apa yang Syahid buat pertama sekali yang the you dapat one, jual benda tu? Cake apa you try? Actually we buat cupcakes lah. It's a rainbow cupcake. Oh, cupcakes. Okay. Yeah. Tapi macam that time kalau time buat, dia macam batu actually. Padat dia ketawa macam lain macam. No, better. Bila actually first time mesti ada lah kesilapan. Yeah. So then you just take the second sheet. Okay, dia kalau macam let's say terkoyak kan, it's okay. Wah, double layer sih. Okay, so all this right, you need around macam ni 10 to 14 layers. Layers. Jadi dia macam bila dia dah bakar kan, dia akan naik. Okay, saya faham. Okay, begitulah. Baklava rupanya. Yeah. Oh, gitu. Just use all the butter. Okay.
spread lah. Patience. Kalau buat Valava, dia memang kena ada patience banyak. Maybe you can give it a try. Boleh, saya okay. cuba. Okay. So, ni dah yang kedua kan? So, saya buat yang ketiga. Ambil. Satu. Boleh. Yeah. Kasar betul aku ni. Remember, koyak pun tak apa. Nipis kan, actually. Very tipis. So, kadang-kadang dia kalau dah terstick, right? It's okay. You just use two. Daripada, kita nak. Okay. Use it so. Comot betul lah. Actually, kalau buat balafa, kalau dia comot tak apa. If comot tak apa. Okay. Pasal yelah, jadi, saya tukar nama dia balafa comot, eh. Nak kena ni, trademark, eh. Trademark, eh. Then you put the butter. So, you must make sure ni semua all the way down. Oh, kena kat tepi, Nanti meletup dalam oven. Oh, iya ke? Boleh meletup, eh? Okay, then you put that. We need 7 lagi. Ni dah berapa lagi, eh? Ni ketiga. Tiga. So, kita ada macam. Buat yang 4. Tak. Try. Okay. Nanti. Kau mesti faham, Ini bukan laundry tau. Jangan sembarang tau. Betul tak? Aku dengar hari tujuh begini. Nak cepat ni. Kita dah cepat ni. Kita rebus tulang 3 jam je tak boleh angs. Tak boleh angs. Tapi panas. Tu just biarkan aja kan. Yelah. Ini kalau ada crinkle tak apa. It's okay. Nanti dia will actually help dengan dia punya whole entire process. Tak, saya rasa macam kagum yang dia kita tak tahu yang dia perlukan 10 lapisan. Kita kau makan pakai ngap. Kita ngap satu kali. Sebenarnya dalam tu ada 10 lapisan. Actually, kalau yang original baklava dia ada lebih. Macam 50 kan. Oh, iya ke? Tapi itu original lah. Original. Tu rasa 1 jam rancangan pun tak habis. It's number 5, right? Yes. So, just add one more layer. Lepas tu kita letak kacang dia. Kita try the other way. Takut dia awak campak macam prata. Ini daripada Turki, Turki. Turki. Okay. So, dah this part, right? Dah habis. Okay, you will so, ni tak payah butter lagi? Tak payah. Oh, terus aku. Okay. So, by right, dia punya ni nak kena ni kan a bit more... Kenapa dia cair? Dia nak kena thicken a bit. So okay. Tapi it's okay. It's okay, it's okay. So just jangan ambil dia punya inilah. Ya, jangan ambil dia punya moisture. Okay. So, saya faham, saya faham. Sedap ni. Ini lepas 11 ni kan? Yes. Oh. Tapi sebelum kita letak tu, kita kena letak layer dia lagi. I see. Dia macam boleh layer lah. So, kita just apa ni, make sure that dia spread it. Spread out. Begitu inilah dia punya manfaatnya, bila kita dapat rakamkan macam gini, senang orang ikut. Betul lah. You dah try tak? You bagi mereka yang dah try masakan kita yang dulu-dulu, sila letak komen mana yang anda try, letakkan gambar kalau boleh, like and share, tag kita, jadi kita nampak. Okay? Yes. Oh, one more. Okay. Baru pas ni, kita boleh letak dia punya ini. Feeling. Bismillah. Dia macam mana? Mesti sedap sih. Kalau aku dah tuang je. Tak, aku rasa kau biarkan dia buat lah. Of course lah. Ni dah apa? Tangan kaku pula. Berat benda ni, stainless steel. Badan lah buat lava ni, sedap sih. Tengok lah ingredient dia. Ingredient dia, tapi very macam interesting sangat. Now you put in the remaining. The remaining, So just without the clary again. So kalau you terletak di milik itu apa jadi sebenarnya? Dia will be like too watery. Nanti dia akan jatuh. So that's why dia punya masak ini very important. It has to be a bit more like liquid. Thicken. Macam syrup begitu. Okay. Tu je. Now after this we'll put another layer. Is it to seal it? Yes, to seal it. Oh, sekarang saya baru faham. Ada baklava yang dia punya kacang tu halus sangat. So itu lebih baik. That's important lah. Itu lebih baik. Okay. Dia kalau macam a bit more halus, right? Then dia tak akan have this like watery effect. Oh, lagi senang dia macam meresap ke? Genggam. Saya faham. Koyak, saya boleh. Boleh. Tak apa, dia masih boleh tutup aurat dia. Alhamdulillah.
Okay. Wow. Ini kita bake berapa lama eh? Dah ini, suhu. Ini kita kalau nak bake around 200 over 45 minutes lah. Okay. Okay. So after this kita belum habis, kita need to fold it up. Okay. So I'll just put a little bit first. Last finale. Yeah. Just fold sekali semua ke satu-satu? Like as a whole, jadi macam bungkusan. Oh, okay. Okay, macam jakun pula eh kita nampak benda ni dibuat. Kau ni pastry tau, imagine nanti dia dah bakar. Ya, yeah, macam sangat terperinci. Tengok tu. Masya-Allah. Oh. Berapa lama Syah tadi? 45 minutes. 45 minutes at 200. Okay, okay, dia kalau macam messy tak apa pasal we want that tapi look. Mesti tutup eh. So sampai ke tengah. Ya, sampai je kena see dia punya ni dia. Macam sarban. Boleh lah sahabat. Boleh je. Tengok dah jadi. Okey, kita tunjuklah dulu. Ini dia. Oh, taruh lagi. Tak, I want dulu because I want to tutup-tutup dia punya ni. Jadi I just crumple a bit, sumbatkan. Oh, gitu. Jadi dia macam nice sih. Cantik betul. Tengok tuan-tuan dan puan-puan dia dah nak jadi ni. Kita butter. Butter dia very important. Nanti nampak kuning ni. Kalau tak dia bagi macam crispy effect. Then it will turn macam darken lah. Macam more to brownish, dark brown. Bila the first one yang you try tu, dia terus jadi ke atau you nak kena try beberapa kali baru dia dapat perfectkan dia punya, sempurnakan dia punya resipi? The first part, when I make, dia macam, I was saying macam tak masak gitulah. Pasal means dia punya temperature ke, yes, suhu temperature dia salah ke, tak cukup gitu eh. Yeah, but after all, then okay, I guess. Okay. Ni kalau nak diet tak boleh lah. Diet? Jangan buatlah kalau nak diet kan. Saya rasa tak payahlah diet kan kalau dah buat benda ni. Okay. Okay. So, before we masukkan dalam ring, we use aluminium. Letak kat bawah takut dia punya... Dia takut minyak dia akan tumpah. So, that's why I use a tree. Jadi, abang kita ni tak ini lah. Ini bagus tau. Pasal ramai orang tanya pasal this baking pan kan. Leaking eh kalau dia, dia bukan waterproof, you taruh air dia akan keluar sedikit-sedikit. So ni idea yang bagus ni. Bagus idea ni. Okey 200 suhunya 200 eh. Yes. Kita dah preheat dah oven betul? Okey betul. Preheat ready then for 45 minutes lah. 45 minutes. Okey jaga timer ya. Do this 45 minit. Bismillah. Okey. Okay. Itu dia. Alamak Syahid, terima kasih banyak-banyak. Kita akan tunggu. Sementara tu kita nak kemas, saya nak buat masakan mak saya. Sebelum saya masak, tonton video ni, mak saya ada buat pesanan sedikit. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera atas kamu semua yang meminati saya dan yang menonton rancangan saya. Tapi buat masa ni saya belum boleh masak ya. Pasal apa, saya baru balik dari hospital. Jadi doktor tak kasih saya banyak berdiri, banyak jalan. Jadi sekarang saya serahkan pada si Jimmy masakan saya. Jadi mak dah turunkan ilmu pada saya hari ini. Saya dah turunkan pada si Jimmy masakan yang ringan. Apa nama masakan yang nak mak orang cuba? Masakan ni daun ubi masak lemak dengan kacang hijau. Kacang hijau pun boleh, keledek pun boleh. Sampingannya buat sambal belacan. Sambal belacan tu taruh, kalau ada taruh buah mangga. Kalau tak ada, limau kasturi, potong-potong kecil-kecil lah. Dan itu ikannya ikan kering. Tak kira lah ikan kering apa, ikan sepat ke, ikan kering ke, ikan bilis ke, semua boleh. Jadi lawannya masakan daun pucuk ubi tu adalah belacan yang tadi kita buat. Lawannya itulah sambal belacan yang paling sedap. Okey, Ibu. Terima kasih banyak-banyak. Kita kongsi okey masakan orang lama ini. Sama-sama kasih. Mudah-mudahan semua orang suka. Amin, amin, amin. Jadi kita kembali ke dapur di rumah saya. Silakan. Okey, itu dia. Mak dah pesan. Bagusnya pesanan Mak. Itu dia. Saya dah agak beras sikit sekarang. Kerana apa dia, walaupun dia dah tunjukkan saya, saya masih nak kena ingat dia punya steps. Jadi yang pertama sekali, inilah bahan-bahannya. Kita boil dulu. Apa tu? Rebus lah. Nanti saya belum bilang apa dia punya resipi, ya Allah. Apa okay, yang kau nak kau boil? Lemak pucuk ubi jangan dengan kacang hijau. Okay, jadi kita nak kena apa tu? Nak rebus apa lemak air tu? Rebus penuhkan. Ini. Setengah sajalah dulu. Air Air ni.
Okey, jadi kita rebus ni dulu eh. Kacang hijau. Kacang hijau, ya Allah. Ini dia. Okay, sampai dia betul-betul mak tengok mak. Kembang. Mak tengok mak, anak mak. Saya suka bila masak dengan mak dia pakai periuk. Yalah yang besar. Besar. Kan? Jadi dia punya sukatan dia saya kan rasa ni? Macam samalah. Insya-Allah masuk boleh. Insya-Allah lah. Okey, jadi sementara saya tunggu ini pucuk ubi pun dah kecut. Saya nak tunjukkan pucuk ubi ni macam mana kita nak siapkan pucuk ubi. Jadi saya tunjukkan dulu, dia perlu dibersihkan dulu. Daun pucuk ubi ni kita mesti cuci dengan air panas. Pasal apa? Dia sebenarnya tak absorb water. Biarkan dia lama sikit sampai air dia jadi kuning. Okey, so kita biarkan dalam 5 ke 6 minit gitu, nanti kita toast, okey. Okey, so bila dah habis, kita ramas dia sampai air dia semua keluar. See? So ini yang kita nanti nak potong. Okey. So kita akan potong dia. Dah jadi ni, tadi besar sekarang jadi kecil eh. Alright, dah siap dah. Kita dah siapkan ini yang tadi kacang hijau ni sebenarnya kita dah cuci dulu sebelum tu. Yang nak siapkan ni agak susah sikit. Jadi okay, saya nak minta Linda bantu saya. Kita potong bawang ni dulu. Okey, sekarang saya nak blend bawang dengan udang kering ni satu cup gitu dengan bawang putih ni lah. Okey, jadi kita potong ni dulu. Ini besar besar lah. Pisau baru. Mak potong besar-besar untuk blender kan? Blender potong besar-besar lah. Jadi kita boleh potong aje bagus. Pisau Milo ni. Milo warna hitam eh. Okey. Okey, you potong yang ini. Okey, so dia nak kena campur semua sekali. Okay. Mm-hmm. Alright. Okey, kemudian garlic ni lah kan? Ya. Besar-besar juga kita boleh potong masak. Potong kecil-kecil lah. Okay, you potong. Ini semua nak blender kan? Jadi tak nak perlu. Blender tak kisahlah. Ya. Mana? Abang, kasih air. Besar lah pisau ni. Yalah, dia ada pisau ni ada tiga. Satu untuk memang untuk. Ya Allah, benda saya kecil ni kau nak pakai chopper tu juga. Tak apalah. Oh, nak gitu kan. Kan. Okey, boleh. Sebenarnya mak saya pesan tau. Apa dia? Semuanya mesti dicuci. Alamak, ini saya lupa nanti. Jangan masuk dulu. Saya lupa nak kena taruh air panas. Nanti dulu. Nak kena rendam eh? Rendam. Alamak. Sorry eh. Jadi ini saya nak rendam dengan air yang mendidih. Okey. Tu sebab ada mesti ada aje yang lupa tau. Mak, jangan marah mak. Mak sorry, urut sorry. Ada saya, tengok kau masak. Saya tak nak apa hamparkan mak sorry, saya. Kita biarkan eh. Kita biarkan. Ni secara mencuci kan? Dia cara masa, dia bilas benda tu lah. Okay. So semuanya sekali kita masukkan. Okay. So Jimmy, rehearse tau ni. Saya rehearse. Pergi, berusaha ke rumah mak hari Isnin. Apa? Dia kata susah, bila, dia takut. Tak, bila kita apa tu? Tak tengok. Bila saya tak tengok tak mak. Ada video kan? Okey, untuk pertahun semua. Sebenarnya mak saya dia belum boleh masak. Dia baru keluar daripada hospital. Dan pasal apa dia punya punggung dia fracture. So, jadi ibu saya dia belum boleh masak lagi. Jadi dia ajar saya masak. Saya masak depan dia. Yelah. Jadi dah buat dia. Linda, you nak kena bilas dengan air sejuk. Okey. Kita dah bersihkan. Dah bersihkan. Kita masukkan dalam blender. Alright. So, ini saya tengah tunggu ni. Dia kembang. Saya rasa lagi lama lagi mungkin 10 minit. Jadi sementara tu kita nak potong yang lain lah. Okay, so sementara kita belum blend tu, saya nak potong pucuk ubi ni. Abang jadi, ni terus semua masuk? Ya, semua masukkan sekali eh. Udang kering eh. Okay. Nak kena letak air sikit? Ya. Tu dia air sikitnya. Nantilah, try sikit. Tak cukup. Okay. Lagi lain sikit. Okay. Semua kita blend. Senang kan? Yep. Dia okay, macam dia mendidih tapi dia belum kembang. Dia belum kembang. Abang, tengok, eh? Okay, you tuang ni. Boleh, confirm eh? Tadi kita dah masukkan udang kan? Dah. Nak okay, bau udang kering ni sedap. Allahuakbar. Takut macam belum ini ya. Saya tambah air sikit macam kurang. Okey. Ini mak saya ajar. You tuang air. Ini macam korek-korek dia nanti kita masukkan sini. Apa? Taruh air dia macam sini. Okay. Nanti jangan buang dulu eh. Okey. Okey, jadi sekarang saya nak potong pucuk ubi ni. Mak saya kata okey.
Pasal apa kita dah toast kan? Jadi just potong untuk jadi dia akan dapat dipisahkan. Ya. Jadi potongnya jangan terlalu kecil. Besarnya pisau bang. Ah memang ni untuk ni untuk air. Sayur. Nanti lu belum lagi dia belum kembang. Okay. Later dia nak masukkan. Okey nanti ya. Kamera tak nampak saya. Hmm. Okey, so kita taruh sini dulu. You need a good knife tau untuk ni. Susah juga. Pasal dia tebal eh. Tebal. Okay, this so is a good knife and good looking knife. Okay, so ini dah ready. Tinggal nak masukkan aja. Okay, jadi kita buat ambil setengah saja. Bawang. Setengah bawang ni. Bawang bombay kan ni? Ah, ni bawang bombay. Pasal kita nak campur nanti dia punya tu. Ini sebenarnya, Tori kan abang bawa balik. Memang sedap makan dengan ikan sepat. Okay. So dia memang lemak. Lawan so lawan dia yang masin kan? Lawan dia belacan. Belacan sama belacan. Apa tu sedap. Daun botol apa tu? Apa botol tu? Dia ada daun dia macam saya tunjukkan nanti. Ini ni. Eh, mana daun tadi? Nanti saya tunjukkan eh. Aduh. Hai. Kenapa lagi ulam-ulam ni. Alamak, okay, kita ini dia. Okey, so sekarang kita masukkan. Dah nak masukkan semua tak? Masukkan dalam semua. Masukkan dalam semua. Semua boleh masuk sekali ya. Semua wow. One time. Okey. Then santan. Last. Santan last. Okey, masuk eh? Okey, masukkan. Okey. Okey, so dia dah kembang kan? Ya. Yeah. Masukkan nanti cili semua sekali masukkan. Cili pun boleh eh. Semua. Banyak ni cili bang, boleh? Boleh. Okay. Cili ni tak pedas kan? Pedas ya? Okey, ni 3 batang cili, okey. Kita hiris. Tak. Ai pada ai tak pedas langsung. Tak halus sangat dah. Ni garam abang okay, garam nanti kita letak. Okay. Lepas kita letak. Tak, I will put this away. Santan. Okey. Okey. Okay. So sekarang sebelum kita letak santan, kita letak apa yang kita dah blender tadi tu? Okey, ini semua ke? Semua sekali. Really? Portion okay. Dia. Ini memang portion untuk memang semua dah diberi sukatan yang sesuai. Sebenarnya kita perlukan apa periuk yang lagi besar lah. Ini macam maklumlah eh rumah kita ni molek orang macam orang mak model. Saya punya periuk memang besar. Periuk. Jadi nak kena lebih air ke? Okeylah bang, just nice just lah. Nice atau orang sweet-sweet. Sweet-sweet kan. Okey. Okey, garam secukup rasa ya bang. Okey, garam secukup rasa. Tak actually mak saya ajar. Dia macam satu cubit dia macam gini ya saya. Dia letak 2 atau 3. Dia cakap. Dia cakap lah. Jangan cakap. Dah kita dah measure tadi. Okey. Dah measure. Okey, jadi last kita letak santan dia. Baru kacau. Nanti you tengok dia punya warna lemak tu dia. Saya letak dalam sini 2 kotak. 2 kotak yang kecil eh? Yang kecil okay. Tu. Tapi kita tuang half dululah. Okey, jadi kita tuang satu dulu. Bismillah. Okey. Mak cakap mesti hilangkan dia punya putih-putih dia. Yang kat atas tu kan? Yang kat atas tu yang berbuih. Bukan santan tu. Oh, santan. Santan. Nanti dia tak rata. Oh, ini yang warna lemak ni. Saya dah tak nervous sangat ni kalau dah nampak dah jadi macam ni. Betul lah, sama kan? Ha? Sama lah, sama. Periuk je lain. Okay. Tapi dia kenapa banyak buih eh? I think the temperature lah. Temperature, kurangkan dia tak boleh kurangkan. Mungkin. Kasih lebih sikit. Masa tak nampak dalam yang. Tak nak nampak dalam dia. Saya rasa nak kena tambah sikit. Kata tadi 2 box kan? Ini memang 2 box. Nak tapi habiskan? Mak suruh tambah satu-satu dulu. Oh. Takut dia punya ni. Takut apa? Tak, dia terlalu pekat. Okay, you tuang. I think tak pekat pun. Masih belum pekat. Saya belum kan? Pandai agak kan. Kalau mak cakap 2 box bang, mesti masuk kan? Tak, dia cakap 1 box. La ilaha tapi on that day bila saya buat, dia tambah lagi 1. Oh yelah, pasal cair. Pasal cair. Now okay what? Tadi cair juga. Okay, so ni dah jadi tau. Dah jadilah. Alhamdulillah. Tengok ni bang. Okay, you nak rasa dulu tak? Sekejap. Ya, I think it's okay. Kacau pakai ni bagus. Okay. You kacau lagi. Dah tu kita nak kena rasa benda ni. Mak saya kata you boleh tukar kacang hijau ni dengan keledek. I like keledek actually. Keledek pun okey juga. Tapi tengok warna dia ni. Ya Allah. Tengok hari ni minyak lagi punch power bang. Wah, kita terus masak ni. Okey, you nak rasa tak? I nak rasa. I rasa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Panas ni. It's very boiling. Terus masuk mulut. Apa? Macam mana? Tak panas.
masuk mana? Wih, sedap. Sedap eh? Cukup. Dia punya salt di masin dia semua power. Macam tawar tak? Tak tawar eh? Tak. Okey, itu saya punya kelemahan. Yang saya tu tak ada abang punya tawar yang you try on tak Monday. Tak pasal saya tak letak garam yang ini. Ini okey. I like it. Lagipun kita ada ikan masin. Okay. Jadi kalau gini jangan lupa masak nasi lebih-lebih sikit. Yeay. Saya dah boleh buatkan family. Pandai. So ini dia lemak pucuk ubi dengan kacang hijau. Something different tau. Something different. Itu dia. Sekarang kita nak buat resipi ketiga. Tulang. Saya dah macam silap tadi. Pasal apa saya tak gaul lama. Jadi dia punya dah pecah santan. So minyak dia dah keluar. So patut tadi kita nak kena gaul sampai apa tu? Dah excited sangat, dah terasa kau dah okey, terus dah okey. Jadi dah sebenarnya siap. Mak saya dah pesan saya tau, jangan sampai pecah kau santan tengok eh. Pesanan dia. Jadi kita mesti gaul sampai dia punya santan dia rata lah. Dia mesti gini. Tapi tak apa, rasa dia masih sedap. Dia cakap aku dah pesan pun dia ni tak faham. Okey. Tidak mengapa. Sekarang kita teruskan dengan tulang. My mother-in-law punya lah. Okay, tulang ni ada dua section sih. Tapi still not as complicated as sebab lama ada tiga eh. Okay, the first part kita harus rebus dulu tulang tu jadi lembut. Jadi apa yang masuk ke dalam periuk yang rebusan tu yang kita rebus selama 3 jam. Dan saya tadi dah buat pagi tadi. Jadi kita tengok video ini. Hari ini saya nak masak resepi mami saya, resepi masak tulang merah. Okey, kita ada 15 keping tulang. Okey, untuk sukatan. Kalau nak buat 3 kilo ataupun nak buat lebih, kena terpaksa kita split lah. Kita ada 2 periuk mungkin. Okey, so saya nak taruh air dulu dan haruslah menutupi semua tulang-tulang ni. Cukup air, tengok dulu Kita nak kena rebus 3 jam tau sebenarnya. But apa yang masuk dalam air ni, dalam periuk ni adalah okey, air dulu tengok dia boleh cover tak. Kurang sedikit, saya nak tambah sedikit air cover semua tulang. Okey, kita nak akan siapkan yang dah saya siapkan, kita buat sendiri cili kisar campur dengan bawang. Okey, cili itu kita dah rebus dan ini dalam 3 suku cup, 3/4 cup okey. Lepas tu kita siapkan pula serbuk masak tulang ni, serbuk. Bau dia macam kari. Tapi ini untuk masak tulang kita boleh dapatkan rempah yang kering ni. Masukkan juga. Lepas ni, masukkan lagi bahan kisar yang kita namakan 3 dalam 1. Sebenarnya ada halia, bawang putih dan bawang. Okey. Jadi senang dah ada bahan-bahan ni. Penuhkan juga di 3/4 cup. Okey. Masukkan juga, tengok ni. So much colours inside. Okey, nak wangikan apa yang kita perlu masukkan. Daun ketumbar jangan lokek-lokek. Kita tangkai lah, kita masuk. Cantik lah. Masukkan. Dan kita nak taruh daun pandan dalam 2-3 keping. Satulah. Kita dah potong-potong gini Nampak? Satu. Cantik. Okey? Okey, sekarang kita adukkan. Mesti rata dan biarkan dia mendidih. Slow fire lah, medium fire lah Sampai dia akan lembut 3 jam. Itu je senang. Okey, nanti ada bahan-bahan lain yang kita akan campur bila sudah siap 3 jam tu. So kita bila dah mendidih gini, biarkan api tu suhunya rendah sikit. So kita lower the fire. Lagi 2.5 jam, kita tutup. Alright. Selamat mencuba. Saya nak imbas kembali lah apakah resepi yang tadi saya gunakan dalam rebusan tadi. Ada satu rempah, dia ada rempah basah dan rempah kering. Rempah kering inilah yang kita harus beli di pasar. Okey, pasar ni, you tahu tak aci rempah? Aci rempah tu, you beritahu gini, I nak masak bone steak atau tulang, kasih air rempah, bone steak atau tulang. Dan dia faham akan, lah. You bau. Dia bukan kari biasa serbuk ni. So dulu kita selalu beli kat pasar Teban. So kita aci tu dia tahu. Kalau kita datang kita nak buat tulang dia tahu. Dan juga paste bone steak. Ni adalah paste basah. Tak kisahlah apa jenama. Kalau you jumpa dekat supermarket bone steak paste yang basah. Kita akan taruh setengah paket nanti. Okey, so kita sekarang kita tengok dah 3 jam kita rebus. Nak bawa sini tak?
So bila you rebus, bila you dah kacau kan, you biarkan aja over slow fire eh. Jadi dia akan empuk. Tulang ni kalau tak empuk, dia tak best kita makan, ya. Wah, berat sih. 3 kilo apa? 3 kilo. Tada. This is how it looks like. Kita dah 3 jam tadi rebus. Jadi kalau you are ni dah tahu dah lembut bang. Okey. Lembut. It's tender, we know that, right? So kita panaskan. Kalau you rasa mak, saya panggil mak mertua saya mami kan. Mami punya memanglah sedap. Tengok ni. Kita buka ini setengah. Benda ni masak ke tidak? Rempah ni yang rempah basah. Okay, you taruh half a packet puri ya. Half a packet. Then okay, setengah saja. Gaulah. Okay, tomato puri semua. Ini yang dalam tin eh. So yang biasalah your favorite brand doesn't matter. Oh, makin merah benda ni. Dia mesti merah. Macam mana nak gaul dia berat ni? Tulang ni pagi ni. Sampai 2 orang ni. Mami buat seorang, kita 2 orang. Ya Allah, lapannya aku. Okey, dia mendidih okay, eh. Kau rasa lagi. Makan dengan roti Perancis. Okay. Sayang orang Perancis tak tahu benda tulang ni. Saya nak potong-potong apa tahu, daun ketumbar ni. Nak buat apa? Hiasan. Kau dapat bezakan tak? Garam orang, dan gula untuk orang Melayu punya tulang dengan orang India punya tulang. Lain tau, kan? Orang saya pergi beachroot tu hari saya cuba. Itu orangnya lagi merah kan? Lagi merah. Tak ada pasal dalam taruh coloring. Bukan warna. Agaknya eh. Saya suka taruh kacang hijau ni, optional lah. Tapi I like it with this garnishing. Daun ketumbar sedapnya bau dia. Okey tak bang? Okey. Tapi saya rasa macam tak rata sangat. Saya nak rasa gaulan sebenarnya. Saya nak rasa. Tak, dia belum gaul. Dia macam masih nampak dia punya puree dekat atas. Tak, I nak ini taruh garam. Okay. Kita belum taruh garam langsung eh. Okay. So, I nak buat cara mak cari cakap tu. Okey. Lagi satu. Okey, try dulu. Okey. Cuba, try, test, uji. Nak pakai ni, bang? Is it easier? Is it easier? I think so. Macam sama je. Berat tau benda ni. Ya Allah. Dan I nak tengok perlu ke gula. Pasal kita taruh tomato puri dan okay, saya nak rasa. Nak letak gula lagi eh? Mami cakap put gula and garam. So, I rasa dulu Gula and garam eh? Dia counter lah. Okay. Nice. Tapi I will put a bit of sugar. Okay. Garam sedikit lagi. Jadi. Totally tak ada garam bila kita tadi rebus. So. Okay. We should put more. Okay, kalau gitu, biar dia mendak sikit, kita boleh check kita punya kek nak. I think I nak make sure dia punya rasa ni. Macam ni. Minum bibi ni susu pula. Sama, same macam mana punya. Yelah, congratulations. Tak boleh salah. Terima kasih. Sukatannya semua betul. Okey dah. Okey, sebenarnya mak-mak kita ni, masya-Allah, dia orang banyak nak resepi. Kita I dah tahu apa nak buat next abadikan. Time. Belajarlah daripada mak-mak kita. Tengok ada apa tu tulang, lemak pucuk api, masya-Allah. Jadi minggu lepas kita ada ibu-ibu di sana. Betul? Pucuk api eh? Pucuk ubi. Astaga. Aku something not right macam batu api. Lemak pucuk ubi. Masya-Allah. Asyik pucuk api eh. Aku nampak api aku cakap api. Aduh, kau tak. Jadi okay. Daripada awal dia punya nama salah aje. Jadi kepada mak-mak di luar sana yang mempertahankan masakan tradisional, terimalah kasih, okey? Okay, can I put here? Okay, dah nak angkat ya. Dah boleh. Kita check cake dulu. Let this simmer lah. Okay, let this simmer. Boleh. Okay, Syahid, let's see your cake. You dah tak perlukan ni eh? Dah tak. Tak perlukan. Bau sedap eh. Alah, kan? Lemak pucuk api eh, saya dengar. Pucuk api, ya Allah. Pengsan, mak terus. Malu si aku. Ya Allah. Mak. Sorry, Mak. Kau ni. Hai, tak tahu apa nak jadi. Mak tak aman tau nak ambil off. Dia nama baru kan ni. Okay, let's see the cake. Okay. So, panas sangat. Okay. Mak kau panas. Okay, it's okay. So, oven kita lain lah. Your oven lain lah. Actually, that's what baker say kan? Each oven lain. Then sometimes works on the other oven. Okay, dah bagi kita panas sangat kot. Okay, so dia punya extra, dia punya balance sugar syrup kan? Okay, you will put it on top lah. Okay, so you just pour it lah. So, fully, make sure that it's fully coated. Okay. Yeah.
Actually, kalau macam a little burn, right, it's okay. You just, you still can scrape lah. Okay. Once kita dah letak dia punya sugar syrup kan, so kita akan leave it on the counter for around macam 20 minutes lah. Bagi dia cool down a bit. Then baru kita masukkan dalam dia punya peti sejuk. Oh, dah masuk fridge. Dengan ini juga? Ah, dengan semua sekali. So, berapa lama tu? 4 jam almost to 1 hour. Sampai jam sampai the next day. 4 jam sampai, bila aku nak makan? Itulah kena patient. Saya ada bawa. Dari rumah. Kita macam boleh disappointed. Dia dah bawa makan tak? So, dia dah bawa one more. Okay. Saya nak makan yang main-main. Tak boleh bila nak rasa. Hampa tau kau tak dapat makan. Wow, ni cantiknya beza dia. Oh, this is the actual colour lah. If it's a little bit darker, it's fine also. Apa nama Abu Nawak ni? Nampak dia nanti. Cantik sangat, Masya Allah. So, bezanya, ya Allah. Tapi I suka gini-gini. You know, hitam manis is very nice. Okay, so once dah ni, kita akan letak dia punya ni lah, deco dia lah. Tapi we don't put it on this thing first because dia masih panas. Okay. So once everything done, baru kita letak. So what we can do is like, kita letak dia ni kacang pistach dia. Just sprinkle. Wow. Beautiful. Mak kau. Dia pun macam kau. Aduh. Agaknya dia jalur orang lelaki. Melata pun sama macam saya juga. Kau macam jadi gini? Orang lelaki, melata. Habis secret terkeluar. Baik sebut nama mak daripada sebut benda-benda yang tak guna. Mak kau dari tadi tersedak tengok kau masak macam-macam nonsense. Dengan pesanan dia saya tu. Saya tahu tak ada orang dia melata dia sebut benda-benda yang sangat-sangat true. Nanti aku nak call mak cakap apa terjadi kat sini. Okay, so sini we have like rosebud lah. So you can get the petal tapi dia mahal. So this is the cheapest option. Is it? Yeah. So you actually boleh makan ke? Mahal ke? Tapi kalau boleh makan. You don't makan lah. Tapi boleh buat air teh. Oh, I can make like roast tea. Tak ada makan rasa tak sini? Tak, jangan makan gini. Macam tak weird. Kan makan gini? Tak, maksud saya. Tak ada. He's capable of it. No, because you put here, dia kan boleh makan. No, eh, tapi kalau macam, it's okay to eat just as deco lah. Tapi kalau macam nak masukkan dia. Okay, silakan. Okay, jangan buat benda ni kat rumah. Jangan makan eh. Okay, so kita break them. We just take the lighter. Benda ni, bau dia. And then you rose just rose bud, you know, those mahal. Oh, sedap bau dia. So, tadi pun dia pakai rose apa tadi? Rose water. Water, yeah. Ima awak. Okay. So you have that colours lah. Betul ya, tumpang ya. Jadi aku boleh claim ni aku buat juga. Okay, so that's how. Bukan ni yang kau buat. Oh ya ya ya. Jangan lupa, kau jangan tipu orang. Dia buat daripada rumah cantik. Okay, so cantik sih. Tu buka tengok. Buka luar kita tengok. Buka lah, I nak tengok. Kita akan pakai kickpan daripada kedai Suji Mi dan juga kickpan. Banyak bakers yang beritahu saya is good for cheesecake, so I want to see. So see the nice right, dia punya layout dia. So this is a very good pan lah. So just take out slowly. Cantiknya. Ya Allah. So you have that nice shape. Cantik. Yeah. Macam so, nak try lah buat. So nice. Okay, saya tolong saya ambil ni. Keluarkan benda ni. Tak ada, aku tarik dia punya ni. Bismillah. Tengok. Okay, so it's done. Gorgeous. Cantiknya. Nice. Okay, nice. Saya suka dia punya tepi dia. Dia tak apa. Dia nampak macam crispy. Tapi saya rasa lembut. Yeah, because of the cheesecake. The cheesecake kat dalam. But is it a cold dessert, no? Yeah, it's a cold dessert. Oh, I faham sekarang. Masa cheesecake. Nampaknya bukan aku saja tak faham. Dia ni, sorry eh. Kan dengar tak ada cakap, apa? Repeat. Apa? Cheesecake usually cakap. Cheesecake usually cold. Okay, you tahu tak dia gini? I don't want cold, I can put in the microwave. Dia makan cheesecake gitu. I've been trying to tell him. That is a cold. Keras. Yeah, it's cair lah. Dia suka. Saya suka dia cair. Macam ice cream. Kau dengar lah. Tengok, dia tapi pun cakap. Tapi ice cream panas. Weird kan? It's weird. Full stop. It's weird. Yeah, that's the word. Okay tak apa. Sekarang kita buka perangai tu. Okay. Try cold. Okay, nanti kita try benda ni. Alright. Jangan ke mana-mana, okay? Wow, Syahid, you tunggu lama eh. I am amazed. Banyak, saya happy sangat hari ini semuanya jadi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita nak ucapkan terima kasih. Terima kasih kepada Syahid. Ya, Syahid. For sharing that beautiful itu dia, recipe. Baklava cheesecake. Bagi anda yang nak tahu kek-kek lain yang dia buat, pergilah ke Instagram dia, Pretty Awkward
pastry. It's very pretty, the things that he cooks. It's not awkward at all. Okay, you dah ready tak nak rasa kita punya? Yes, I'm ready. Okay, this is like my favourite song. Ya ke? Wow. Dan saya dah masak nasi baru. Okay, so you try me your favourite dulu. Nasi putih. You are our guest. So kita makan dengan nasi dia. Terima kasih. Kalau kurang garam ke apa, minta maaf, mak, minta maaf. Ini masakan saya. Walaupun saya ikut resepi mak. Lemak pucuk ubi. Masya Allah. Seram sih. Orang yang pandai masak cuba saya macam gabra, okay, like zebra. Pandai masak nak only big tau. Okay, tu dia tengok dia punya IG. Eh, macam mana? Boleh tak? Boleh tak? Can pull off tempat macam mustahil. Apa yang Hajjah Maimunah ya? Eh, ya ke? Wah. Eh, saya tak tahu macam mana nak rasa. Wah. Belum makan satu hari. Yeah, I think pula. I my honest opinion macam today ni lagi sedap daripada your first attempt. Oh, you rasa. Ah, itulah. I nak tunggu you all try. Rasa-rasalah dulu. I nak, you rasa juga. Pasal, kalau nasi Hajjah Maimunah tu, mak mertua saya juga. Ah, itu dia. Kita Jurong West Branch yang tak dibuka. Itu nama mak saya. Mak, terima kasih, mak. Resepi ini. Alamak. Okey, silakan. Yang lain. Silakan. Okey, so sambil aku sekarang, this is my mother-in-law punya, ibu mertua saya punya resepi. You guess kita ambilkan. Tak apalah, kita ambil dia besar. Dia besar ni. Tak apa, you ambil dengan kuah-kuah dia sekali. Okay, anyway, ibu Syahid pun you buat tulang juga kan? Jadi ini orang sesuai untuk rasa tau. Jadi kita nak tengok dia punya reaksi dia. Tak boleh ni lah, tak boleh compare lah. Actually every is different Okay. Bismillah. Your mother buat untuk keluarga atau jual? Syahid tu for family ni. Oh, but then ada orang order juga lah. Kan yang apa sih yang CB period kan? So Syahid just a bit lah. Sedap abang, yours? Thank you. Terima kasih. Macam mana? Pedas tak? Just slightly nice. Slightly lah. Slightly pedas. Yeah, but then it's okay. I can take. Okay. I'm not really a spicy kind of person lah. Sama. Semua sama lah kita. Bagus lah. Masya Allah. First time saya nampak orang melata sama dengan saya. Tak suka pedas sama dengan saya. Semuanya sama. Bagus. Kau boleh datang lebih banyak kali kat sini. I invite myself in. Boleh. I like yours also. Bang. This is good. Thank you. Terima kasih. Tak nak jemput ke saya makan ni? Saya tak sabar nak makan benda. Dia kalau makan kat kat mungkin kat. Oh yes, I want. Okay, what do you need? Okay. Come on, you taste this. Eat this. This tender, right? Macam mana? So, 3 jam tadi. 3 jam, eh? 3 jam. All worth it. Worth the wait. Okay. Thank you. Nanti kita sambung. So, kira kan besok hari lah. Dah sejuk. Ya. So, after the next day, satu hari. Kira yours paling susah. Okay, what the way, I'm sure. What the way, take. Wah, lembik sih. Jangan memang lembik gini. Dia lembik gini. Leave it out, right? For a while, then you'll be a little softer. Okay. So, if you put it dalam petai batu, you will be a little harden lah. Wah, tengok dalam dia bunyi lah. All the lembik hours syoknya. Of fridge, in the fridge kan bang, kita tak boleh microwave lagi, okay? Ambilkan sudu yang besar sikit. Microwave? Tak payahlah, ni dah lembik lah, okey lah. Kau kan nanti suruh microwave. Orang lama nak tunggu dia siap kat dalam fridge. Nanti kita tengok. Dia belum potong betul-betul. Tengok cheese dia punya lah lembut. Ya, aku pula yang excited ni. Kenapa ni? Ya Allah. Dia terbakar ke aku dah simpan. Ha, tengok. Tengok, tunjuk kamera sikit. Look at that side view of the pistachio. This is so nice. So this is after like room temperature lah. So if you leave it in the fridge, it will be nicely. Tengok ni dia. Betul. Tuan-tuan dan puan-puan. Jom bang. Jangan buat cakap lagi. Cepat, kita sabar. Cepatlah. Okey, saya cuba. Saya cuba dulu. Boleh? Cukup, jangan banyak-banyak. Kita on diet kan? Okey. So, saya nak cuba. Linda, saya nak cuba ni. Wah, crispy sih. Ni berapa 10 layer you buat dah? Tadi kita buat 10, ya. Ni 10 kan? Jadi, maknanya 10 kali saya nak cuba. Okay, bismillah, ya Allah. Ni kita share bang, tak boleh habis. Hopefully sedap. Hopefully sedap. Wow. Confirm sedap. Dah, kau jangan nak hog this thing. Punyalah sedap. Bismillah. Dia punya cheese lembut nam. And then the pastry tu, the pastry. Yeah. This taste, the sweetness is so different. Unique. Sweetness from that sugar syrup kan? Yeah, dia taste like the rose water. Macam bunga-bunga. Kacang dia. Okay. This is betul-betul dia punya baklava look ada.
rasa dia ada, tapi dia punya keunikan dia ada sendiri. Eh, kenapa kat sana? Tak manis sangat tau. No, very nice, very nice. Lepas nak kena pergi labi tau. Ah, okey, itu kita cakap besok. Kita berdiri berjam-jam tak kira. Wah, bestnya. Masya-Allah. Okey, okay. I hope you all will try all the recipe. Thank you. It's really really nice. Chahid, terima kasih banyak. Hope you enjoy yourself kat sini. Thank you for inviting me over. It's a pleasure to have you and I think every meal mesti ada dessert lah, eh. Just because kita nak makan dessert. Dan kalau you all buat, please don't forget to tag us which recipe you do. Nak tahu juga feedback, eh. Tolong kami like and share kepada rakan-rakan dan saudara mara jadi yang mereka dapat manfaatkan semua resipi ni. Terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan. Bye. Assalamualaikum.